Patutlah tengok tak cam mana merah. KLS pakai mana? Go, Liver, go! Come on, Darcy, move it forward! Go, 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 go! Bila masa pula korang tukar jersey baru ni? Tak tahu. Secret. Okay, come on, girl. Sini je. Tak, tadi dia suruh ambil video, Cik Kutek. Cari yang jersey ni. Oh, haha. Go, go, go! Look at Win! Win, Win, Win! Tengok-tengok tadi. Rupanya tukar jersey lain. Jersey lain. Tak cam lah. Tengok dia bagi lewat tadi. Saya ingat mana ni. KL tak lawan lagi ni. Dia tukar baju. Okey lah. Yalah, ini satu hati nak datang. Better lah daripada yang dulu punya. Dulu punya kan teguk kena. Malaysia kena dulu. Ni kita dah baca dah game dia macam mana. Yang ingat dulu yang masa kita game international dulu teguk ke? Game satu. Ni kita dah baca dah game dia apa semua. Kita dah belajar. Teguk ke SSM pun tak dekat orang. Ha? Tak dekat orang. Dekat orang juga. Ni lain-lain masuk ni. Tarik. Nak tukar jersey, cikgu tunggu lah tak di mana jersey lama kau orang. Ambil, sempat ambil sikit lah. Kamera ada dengan siapa kamera? Ada, okey. Cikgu nak ambil ni, putera masuk final cup ni.